kay Bisao. Aha. Ay, tipit ba? Da. Tamesin to, ah. Tarik.
abang kerja mana bang? Singapura. Singapura. Ah, duit lah Singapura. Tak ada lah. Gaji kecil je dia. Kecil-kecil Singapura. Tapi dulu pun aku kerja Singapura dulu lama. Masuk kecil. Masih dalam lagi lah itu. Ah, Tak boleh masuk lagi ya. masuk. Nanti tunggu. Uncle tu dah tahu dah. Ha? Apa lagi? Tak cukup mesti. Ini mesti ada tinggal je. I sudah agak mesti datang lagi. Siap dah? Masuk lah. Siap dah tu. Tu bukan sikit jadi punya. Nampak je macam senang nak buat. Iyalah. Okey. Suruh buat sendiri memang tak. Memang tak lah. Kalau tunggu buat aku sendiri memang suami aku pun lagi teruk. Lagi tak tahu dia. Ni semua boleh. Piping boleh. Wiring boleh. Bumbung boleh. Lagi boleh aku buat daripada suami aku. Cuba tutup pintu. Tak kena ada pintu tengok. Atas. Ha? Pintu mana? Tak. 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 Pintu dalam ni? Tutup pintu boleh tak dia cakap. Boleh. Sini boleh ke? Boleh. Boleh. Okey, siap.